ni lah weh. Hari ni kita pergi Kelabang. Eh, Kelabang. Kelabang. Gini. Aku semua ni. Duduk bawah matahari. Panas. Matahari. Panas. Matahari. Panas. Eh, jap. Alon, sayang tengok lah, action. Aku kena mata aku. Sess. Okay, 1, 2. Action. Beri daun pisang, takkan ku lupakan. Kau hilang ni, kau kira Ali. Ya, Ali tak.